better, huh? So you better remember that. Yeah.
that is an aspect of it. Let her open. Yeah.
quay một cô em kiếm đi chứ. Jangan buat begini.
Thank you.
Masuk, masuk, masuk lagi. Good. Padi dalam, padi. Lagi, lagi. Lagi lah Mikael. Dua orang dah kosong. Tadi, tak dulu. Alah, padi. Padi. Bagi kiri, kiri. Bagi. Bagi. Bagi lah, Mikael. Dalam, angkat, angkat, angkat. Boleh.
Padi jaga, luar di jaga. Cik, padi. Jangan delay.
bola, jangan pos bola, main game dulu. Bagi, yang kena kabut, banyak masa lagi. Siapa batu dia, siapa batu dia? Aku masa jam dribble, saya bagi awak dribble je lagi. Awak nak dribble, saya bagi. Thank you.
power lah. Go ahead. Bola dulu, bola dulu. Lambat. Yeah.
nak tunjuk.